Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang kepada penonton setia Rasa-Rasa Borneo. Ha, jadi hari tu Kak Roky nak mula sesuatu menu yang simple dan menyihatkan, iaitu salad kerabu apple. Nah, macam kita orang tahu apple tu banyak khasiatnya. Dalam masa kita berkuarantin tu, lekas kita masak nak sihat-sihat bah. Jom. Okey, mula-mula kita ambil apple tu dah dicuci ya. Berai-rai ya. Kita terus je grate kat orang. Tu apa tek kita cincang-cincang halus, ambil bahagian yang paling lembut dengan pusuk dah dibuang isi badannya. Dua igek ya, kita perlu sangrai tanpa minyak, goreng tanpa minyak. Okey, bila kuali kita dah panas, kita goreng untuk dulu. Sangrai tanpa minyak untuk dulu di sangrai kita. Tujuan Kak Roky goreng tanpa minyak tu kerana kita mau menu makanan kita sehat. Jadi bila dia dah kekuningan ke datuk, baru kita masukkan serai. Untuk serai tu batang yang paling lembut. Disangrai je, jangan lama gila kita simoknya layu nah. Okey, bila dah rupanya kekeringan ke datuk dua-dua bahan tu, kita boleh angkat. Masukkan yang disangrai kita tek ke dalam apple yang dah diparut. Kak Oki makan cabik besar. Cabik besar tu kerana Kak Oki si mau terlalu pedas. Okey, pasal masukkan tu bawang merah. Di waktu kita kuarantin tu janganlah kita makan nak pedas-pedas dulu kerana kita mesti jaga usus kita. Tu kita ambil daun salad, apa-apa daun salad pun boleh sebenarnya. Kita potonglah. Potong ikut rasa kita orang, ikut punyahan kita orang, sesedang punyahan orang. Okey, tepi dulu. Pasal kita akan memerlukan perahan lemon, jadi kita ambil like suku je kata orang lah. Pakai kita merah ni kelak tak semua bahan. Bawa kita masuk sayur kita tetik dalam tu. Okey. Tu saatnya kita nak langkah garam. Garam sesedang-sedangnya lah, jangan terlalu masin nak. Okay, lekat kita masuk garam, kita masukkan gula perang. Gula perang tu bagus pakai kesihatan kita daripada gula biasa, gula pasir. Apa sebab Kak Oki ngangkah gula tu? Kerana kita nak balancekan tuknya perahan lemon kita tu. Perahkan lemon. Okay, kita gaul sekali lagi. Okey, dah siap lah kita pun salad kerabu apple. Selamat mencuba.